Budaya. Budaya ialah peradaban, tamadun. Budaya Islam ialah dia merangkumi akal fikiran dan budi bahasa yang baik. Satu sampingan kepada cara hidup kita. Sama ada baik atau memburuk lah. Budaya, anda tak tahu apa itu budaya. Ya. Hubungan erat masyarakat. Budaya. Orang masyarakat kot. Contohnya pakaian, pakaian baju Melayu. Itulah sopan santun, kita menjaga tata tertib, kita hormat menghormati orang tua. Samping baju Melayu, baju kurung, kurung, baju kebaya, baca doa malam Jumaat, baca Yasin malam Jumaat. Baca Yasin ke kubur. Betul tak? Kulit. Wow, gasing. Songkit, silat, ghazal. Segala peradaban, segala amalan yang diamalkan oleh masyarakat Melayu sendiri. Contohnya kalau kita tengok budaya Melayu yang famous lah. Bersapin apa? Berzapin, berjoget, bulik mayang. Itu je kot. Isma dan budaya Islam kan. Apa, meraihkan lah budaya Melayu kan. Hubungan Isma dengan warisan Islam. Anak gay sikit tu kan? Ya mah? Ada membuat program HK2. Ya, sama-sama kita sertai dia. Ucapan AGM Presiden Melayu itulah yang akan menjadi tonggak dengan kita menggilap kembali. Dia mengamalkan Islam secara syumul. Dia menerapkan budaya-budaya Islam. Budaya Melayu dan budaya Islam tu adalah selari. Dari Isma ada budaya. Barang meriam, Islam til bermulam. Islam, watrakudia parambatin mulam. Peraga sama gauliatrum.